Assalamualaikum anak-anak cikgu. Okey, bertemu kita lagi pada kelas hari ini. Hari ini kita akan belajar tentang bentuk milikan perniagaan. Okey, kita akan lihat bentuk milikan yang kedua iaitu perkongsian. Okey, bersama-sama dengan Cikgu Linda. Jangan ke mana-mana. Sebelum itu, kepada sesiapa yang belum lagi subscribe channel saya, anda boleh berbuat demikian dengan menekan button subscribe di bawah ini. Dan jangan lupa untuk tekan loceng, notifikasi dan dapatkan update daripada saya. Untuk hari ini, apa yang kita akan pelajari adalah tentang bentuk milikan perkongsian. Kita akan lihat apakah itu bentuk milikan perkongsian. Okey, sebelum itu, okey, kita akan lihat selepas anak-anak akan mendengar dan melihat video ini, anak-anak dapat menjelaskan bentuk pemilikan perniagaan perkongsian dengan lebih baik. Okey, dapat menjelaskan apakah ciri-ciri perkongsian, okey, kelebihan dan kekurangan perkongsian. Okey, cikgu harap anak-anak murid dapat ya faham akan pelajaran hari ini. Okey, apa yang kita nak belajar hari ini? Okey, mari kita lihat. Okey, bentuk pemilikan perniagaan yang kedua iaitu perkongsian. Apa itu perkongsian? Okey, untuk pengetahuan semua, perkongsian adalah kerjasama antara dua atau lebih individu bagi menjalankan perniagaan. Okey, minimum dua orang atau lebih. Okay, lebih pun tak boleh lebih daripada 20 orang untuk perkongsian. Okey. So bila ada dah ada rakan kongsi, okey, maksudnya kat sini mereka bersetuju bergabung tenaga untuk memastikan perniagaan tadi berjalan dengan lebih lancar, lebih baik, lebih maju, okey. Tetapi mestilah berasaskan syarat yang telah dipersetujui bersama-sama. Okey, anak-anak ingat ya maksudnya kerjasama antara dua atau lebih individu untuk menjalankan perniagaan. Okey. Perkongsian. Apa perkongsian? Perkongsian ingat tadi kan? Dua atau lebih individu yang akan menjalankan perniagaan bersama. Okey, mereka ini, okey, nampak kat sini kan ada empat orang. Okey, empat orang rakan kongsi kat sini. Maka, empat orang rakan kongsi ini akan berkongsi modal, berkongsi kepakaran kerana bila sebut rakan kongsi ini, kepakaran mereka berbeza-beza. Pengalaman mereka setiap orang berbeza. Beza. Pengetahuan pun berbeza. Beza. Maka bila bergabung mewujudkan sebuah syarikat, maka syarikat itu akan menjadi lebih baik kerana kepakaran pengalaman tadi kita dapat keluarkan dengan lebih banyak di antara orang rakan kongsi tadi. Okay? So, modal yang dilaburkan oleh mereka juga mengikut persetujuan yang telah dipersetujui bersama. Berapa puluh persen setiap orang. Okey, ini bergantung kepada perjanjian mereka. Tapi modalnya adalah dikongsi bersama-sama. Berkongsi kepakaran, berkongsi pengalaman dan berkongsi pengetahuan. Okey, menjadikan syarikat itu lebih berdaya saing. Okey, seterusnya, untuk pengetahuan anak, perkongsian ini boleh ditubuhkan secara lisan. Lisan maksudnya hanya melalui, orang kata pun bercakap lah. Okey, tak ada perjanjian, tak ada agreement. Okey, maksudnya boleh ditubuhkan secara lisan. Tapi bila lisan ini, bila berlaku apa-apa nanti akan menyukarkan kita lah di akhirnya nanti, okey. Kemudian dengan cara bertulis, okey, bila bertulis dekat sini ini lebih baik sebab segala perjanjian, okey, segala
term-term yang yang berlaku di antara pihak-pihak rakan kongsi tadi telah tertulis di dalam ini. So, bila berlaku apa-apa, kita boleh rujuk balik perjanjian bertulis ini. Okay. Perkongsian yang wujud tanpa perjanjian bertulis, okay, seperti perjanjian lisan ini, okay, adalah tertakluk kepada peruntukan dalam Akta Perkongsian 1961. Okay, mesti berdasarkan Akta Perkongsian sebab kita dah tubuhkan, milikan perniagaan, okay, berbentuk perkongsian. Ya, anak-anak dapat ingat ya? Maksud perkongsian, okay, apakah perkongsian? Apa yang nak fahamkan dengan lebih perkongsian tadi? Berkongsi kepakaran, berkongsi modal, okay, pengetahuan, okay. Kemudian boleh ditubuhkan secara lisan dan juga bertulis. Okay. Ini adalah contoh-contoh, okay, perniagaan-perniagaan bentuk perkongsian. Sian, di sini nampak tak lihat ni? Okey, poliklinik Dr. Azhar. Okey, dan rakan. Rakan. Inilah perkongsian contohnya. Okey. Klinik banyak jenis buka perkongsian. Okey, ini syarikat peguam bela. Okey, Razi & Co. Okey, chartered. Oh, maafkan cikgu. Syarikat apa? Accountant. Okey, maafkan cikgu. Ini syarikat accountant. Okey, syarikat profesional yang ni. Okey, bila kita buat perkongsian, dia kalau berdasarkan kaedah bertulis, dia mesti ada perjanjian. Dalam perjanjian itu, apa yang tertulis, okey, di dalam kandungan itu mesti ada nama firma ataupun nama syarikat kita. Okey, dalam kandungan perjanjian, maksudnya dalam agreement kita lah. Okey, mesti ada nama firma, nama syarikat kita. Kemudian kena masukkan semua nama-nama rakan kongsi kita. Kalau 10, 10 orang. Kalau 5, 5 orang. Okey, kemudian. Okey, apakah jenis perniagaan yang kita buat? Adakah accountant? Adakah peguam? Adakah klinik atau doktor kan? Okey, dan di manakah tempat kita menjalankan perniagaan? Maksudnya alamatlah di mana lokasi kita. Okey, di sini. Peruntukan hak dan tanggungjawab rakan kongsi kat sini semua kena catat supaya bila berlaku apa-apa kita boleh merujuk balik kepada perjanjian yang telah dibuat. Apa hak dia, okey? Berapa puluh persen, okey? Apa tugas dia? Adakah dia boleh mengurus syarikat? Adakah dia boleh menyemak kewangan syarikat, okey? Kemudian, nisbah. Ini kena nyatakan di dalam perjanjian supaya tidak berlaku, orang kata apa, tidak puas hati di akhir nanti, tak apa, di setiap tahun, okey. Maksudnya kat sini dah nyatakan nisbah pembahagian untung atau rugi, okey. 1/3 ke, 2/3 ke, 20% ke, 30% ke di antara setiap rakan kongsi. Kemudian macam mana kita nak menjalankan perniagaan kita? Ini semua kena tulis, nyatakan di dalam perjanjian perkongsian. Dan cara-cara nak menamatkan perniagaan. So, apa yang ada kat sini, ada 7 perkara yang perlu ada dalam kandungan agreement perkongsian supaya apabila berlaku apa-apa di antara rakan ahli kita, rakan kongsi kita, ia tidak akan mengundang masalah di kemudian hari. Okey, kita lihat pula ciri-ciri perkongsian. Okey, kalau perkongsian biasa, okey, ahli adalah di antara 2 hingga 20 orang sahaja. Okey, tetapi bila dia melibatkan profession, okey, seperti peguam ataupun accountant, okey, bilangan dia mesti tidak boleh lebih daripada 50 orang. Okey, okey, perkongsian ini, okey, dia tertakluk di bawah Akta Pendaftaran Perniagaan 1956, Pindaan 1978. Okey, boleh beza ya. Kalau perkongsian biasa, okey, 2 hingga 20 orang. Kalau profession ni lebih yang profesional, pada peguam, accountant tidak boleh lebih pada 50 orang. Dan mesti tertakluk di bawah Akta Pendaftaran Perniagaan 1956, Pindaan 1978. Okey, ni ciri-ciri perkongsian. Okey,
Anak-anak, kita dah masuk dah. Kita nak masuk kat sini. Jenis-jenis dan liability. Rakan kongsi. Okay, untuk pengetahuan semua, kita ada 5 jenis rakan kongsi. Okey, 5 jenis rakan kongsi. Okey. Rakan kongsi berhad, rakan kongsi lelap, rakan kongsi biasa, rakan kongsi aktif, rakan kongsi nominal ataupun namaan. So, di sini apa yang kita nak lihat ialah untuk pengetahuan anak-anak, hanya rakan kongsi berhad sahaja menanggung liability terhad. Maksudnya dekat sini, bila sebut liability terhad, okay, rugi hanya mengikut jumlah yang dilaburkan sahaja. Kalau dia labur RM50,000, so rugi setakat RM50,000 sahaja. Tetapi dia tak boleh nak menguruskan syarikat. Tetapi dia boleh datang cek, buat pemeriksaan rekod dan akaun perniagaan. Okay. Boleh beza berhad. Liability terhad, okay, setakat modal yang dilaburkan sahaja, tak boleh urus, tak ada kuasa nak mengurus syarikat itu. Tetapi dia boleh datang untuk mengambil tahu, untuk memeriksa rekod atau akaun perniagaan. Okay, seterusnya, kita tengok pula rakan kongsi lelap. Lelap, kongsi biasa, rakan kongsi aktif, rakan kongsi nominal. Dia, liability dia tidak terhad. So, kat sini bila sebut liability terhad, bila rugi dia akan melibatkan harta-harta peribadi. Okay, empat-empat ni. Okay, bezanya pula lah bila rakan kongsi lelap, dia tidak aktif dalam pengurusan. Dia hanya menyumbangkan modal sahaja. Lepas tu nama dia lelap. Okay, dia tidak aktif tapi dia boleh menyumbangkan modal sahaja. Rakan kongsi biasa pula, dia menguruskan perniagaan. Okey, manakala rakan kongsi aktif, okey, aktif dalam pengurusan dan dibayar gaji secara bulanan. Ini bekerja seperti biasa. Okey, yang ini pun macam biasa menguruskan perniagaan. Okay, bila rakan kongsi nominal atau namaan, dia hanya bagi nama sahaja tapi tidak mengeluarkan modal. Okey, menanggung liability tidak terhad. So, anak-anak ingat ya, jenis-jenis dan liability. Okey, jenis kita ada 5. Rakan kongsi berhad, rakan kongsi lelap, biasa, rakan kongsi aktif, rakan kongsi nominal. Yang ini hanya bagi nama sahaja, namaan, tak perlu keluar modal. Yang ini aktif, aktif dan dibayar gaji. Yang ini boleh menguruskan perniagaan. Yang ini, okey, lelap, okey, dia tidak aktif tetapi dia menyumbangkan modal. Rakan kongsi berhad, okey, tak ada kuasa tetapi dia boleh memeriksa rekod. Okey, anak boleh beza ya. Okey, tanggungjawab setiap rakan kongsi. Okey, rakan kongsi kalau ada 5 ke 10 ke, okey, semua, okey, di antara mereka perlulah menjaga kepentingan rakan kongsi yang lain. Sama-sama mengambil berat, sama-sama menjaga kepentingan. Dan tugas mereka juga berat, okey, mereka ni kena rahsiakan semua kewangan-kewangan, semua maklumat-maklumat dan akaun. Okey, syarikat itu daripada didedahkan kepada orang ramai. Dan yang ketiga, perlulah ataupun pandai mencari peluang dan sumber tambahan untuk memajukan perniagaan. Okay, mencari peluang, mencari pelabur ke, membuaskan pasaran supaya perniagaan tadi dapat berkembang maju. Dan tugas yang keempat, mereka boleh memberikan idea dan pendapat untuk menyelesaikan setiap masalah yang timbul. Ni peranan lah, tanggungjawab setiap rakan kongsi. Okay, kita lihat kelebihan dan kekurangan. Okay, bila sebut kelebihan dan kekurangan, okay, kelebihan of course lah dia dapat modal lebih besar sebab bila lagi ramai rakan kongsi, lagi banyak modal yang dapat dilaburkan. Okay, kemudian mudah ditubuhkan, tidak banyak peraturan yang perlu dipatuhi. Yang best sekali, dia dapat berkongsi kepakaran kerana lagi ramai rakan kongsi, okay, lagi ramai orang, lagi banyak pengetahuan, kepakaran di antara mereka dapat digabungkan. Okay?
dan membentuklah sebuah syarikat yang lebih baik. Okey, dari sudut kekurangan, okey, modal masih terhad sebab ada yang di antara 2 hingga 20 orang. Itu tidak bolehlah nak bertanding dengan syarikat berhad. Okey, kemudian perniagaan tidak berterusan. Okey, ia boleh terbubar jika rakan kongsi meninggal dunia, okey, muflis atau yang ni wujud salah faham. Okey. Dan liability tidak terhad. Yang inilah aset peribadi akan digunakan untuk menjelaskan hutang perniagaan. Seterusnya, okay, kita akan lihat pula kepada jenis-jenis perkongsian. Okay, jangan confuse ya anak-anak. Tadi kita belajar jenis-jenis rakan kongsi. Jenis-jenis rakan kongsi dan liability. Sekarang, kita nak lihat pula jenis-jenis perkongsian. So, jenis-jenis perkongsian ada 3. Okay, jenis-jenis perkongsian ada 3. Tapi bila soalan tu tanya jenis-jenis rakan kongsi ada 5. Okey, nampak perkataan tu, jangan confuse. Okey, jenis-jenis rakan kongsi ada 5 jenis rakan kongsi. Bila sebut jenis-jenis perkongsian, kita ada 3 jenis perkongsian. Okey, cikgu tak nak anak-anak murid confuse yang ni. Okey, kita tengok. Pertama, kita ada perkongsian biasa, perkongsian berhad dan perkongsian liability terhad. Okay. Untuk membezakan setiap satu ni, cikgu dah buat kolom macam ni. Okay, kita tengok perkongsian biasa. Kita sebut perkongsian biasa, ahlinya hanya di antara 2 hingga 20 orang. Okay. Semua rakan kongsi adalah rakan kongsi biasa. Tadi jenis-jenis rakan kongsi tadi. Rakan kongsi itu rakan kongsi biasa. Dia boleh menguruskan pengurusan. Okay, mereka ini, rakan kongsi tadi, menanggung liability tidak terhad. Di mana bila hutang, okay, kalau tak boleh jelaskan, dia akan melibatkan harta peribadi mereka, okay, untuk menjelaskan hutang. Ini tugas dia. Okay, mempunyai kuasa, tanggungjawab dan hak yang sama untuk menguruskan perniagaan. Okay, sama-sama kata apa, boleh memberi idea, boleh membuat keputusan, okay, untuk menjadikan perniagaan itu lebih baik. Okay, ini rakan kongsi biasa. Okay, bila datang dekat perkongsian berhad, okay, ahli dia ramai sikit, iaitu 2 hingga 50 orang. Okey, tetapi di sini, okey, di sini, okey, bila dia perkongsian berhad, hanya beberapa orang rakan kongsi mempunyai liability terhad. Maksudnya kat sini, dikeluarkan modal dia RM50,000, rugi pun setakat RM50,000 sahaja jika berlaku kerugian. Okey, tetapi rakan kongsi tadi ni, okey, yang menanggung liability terhad ini tidak ada kuasa dalam pengurusan. Okey. Di mana di dalam perkongsian berhad juga akan ada seorang rakan kongsi biasa yang akan menanggung semua liability dan bertanggungjawab dalam pengurusan syarikat dia. Okey. Okey, yang ini rakan kongsi biasa ni, bukan, rakan kongsi liability terhad ni, okey, perkongsian berhad ini, dia berhak untuk memeriksa rekod dan akaun perniagaan. So, bila buka perkongsian jenis berhad, okey, akan ada 2 jenis rakan kongsi dalam tu, rakan kongsi berhad dan rakan kongsi biasa. So, yang biasa dia akan buat kerja macam biasa, mengurus macam biasa. Tapi yang rakan kongsi berhad tadi, dia hanya mengeluarkan modal tetapi dia tidak boleh mengurus, tapi dia boleh datang dan cek rekod dan akaun perniagaan. Okey? Boleh beza tak? Saya harap boleh beza ya. Perkongsian berhad dan perkongsian biasa. Yang ni semua rakan kongsi dia biasa. Semua sama. Boleh buat semua sama rata dalam perniagaan. Yang ini, rakan kongsi biasa boleh menguruskan semua. Okey, tapi tak boleh tengok akaun. Bila rakan kongsi berhad, okey,
dia tanggung liability terhad tetapi dia boleh datang membuat pemeriksaan account. Okey. Bila tengok perkongsian liability terhad pula, okey, dia ada minimum 2 orang hingga tiada had. Yang ini infinity, berapa banyak pun boleh. Okey, dia adalah satu bentuk alternatif yang menggabungkan ciri-ciri perkongsian dengan syarikat sendirian berhad. Ini gabungan dua syarikat. Okey, syarikat perkongsian satu dengan syarikat sendirian berhad. So di sini SSM memperkenalkan PLT ini pada tahun 2013 di bawah Akta Perkongsian Liability Terhad 2012. So di sini ada berbeza sedikit dengan dua ini, okey, biasa dan juga berhad. Okey. Okey, ini contoh perniagaan yang menggunakan nama PLT. Tak banyak ya ni, susah nak cari PLT ni, okey. So nampak ni PLT maksudnya dia adalah sebuah syarikat juga, okey, bergabung antara syarikat sendirian berhad dan juga syarikat ciri-ciri perkongsian. Okey, sebuah tadika, taska. Okey, kemudian yang ini. Okey, apa ni? Accountant, okey, chartered accountant, okey, SNT, STN Partners Group, okey, PLT. So, bila perkongsian liability terhad, PLT tu akan berada di belakang untuk membezakan perkongsian biasa, perkongsian berhad dan perkongsian liability terhad. Okey. Kita lihat pula kepada ciri-ciri PLT. Okey, ciri-ciri PLT ada 3. Okey, entiti berasingan, liability terhad dan hayat berterusan. Kita lihat apa itu entiti berasingan. Entiti berasingan adalah pemilik dan perniagaan dalam PLT dua pihak yang berbeza. Okey, kan tadi satu ciri syarikat perkongsian, satu lagi syarikat sendirian berhad. Nampak tak? Dua entiti yang berasingan. Okey, PLT ni dia ada hak untuk menyaman, dia boleh juga didakwa dan memperoleh harta dan juga boleh meluputkan harta. Okey, ni contoh macam tadika tadi kan. Okey, dia bergabung dengan sebuah syarikat yang mana nak menyumbangkan modal. Okey, dia juga boleh didakwa jika berlaku apa-apa kesalahan tadi. Okey. Okey, ciri yang kedua, liability terhad. Okey, di dalam rakan kongsi perkongsian liability terhad tadi, dia menanggung liability terhad iaitu kerugian ya setakat modal yang dilaburkan sahaja. So, bila rugi banyak, dia tidak akan melibatkan harta peribadi pemilik. So, setiap orang melabur jumlah yang berbeza, maka mereka akan rugi setakat jumlah yang dilaburkan sahaja. So, yang ini dia tak perlu risaulah dia, okey, sebab dia tidak melibatkan harta peribadi. Yang ketiga, apa itu hayat berterusan? Okey, maksudnya kat sini, jika berlaku perubahan, ia tidak akan menjejaskan perniagaan tadi ataupun hak dalam PLT tadi. Okey, maksudnya dia akan terus wujudlah kedai itu ataupun perniagaan itu. Okey, maksudnya perniagaan masih boleh beroperasi seperti biasa jika berlaku salah seorang rakan itu meninggal dunia, sakit atau muflis, dia akan berterusan sahaja perniagaan tu. Okey, kita lihat pula yang terakhir, kelebihan perkongsian liability terhad. Apa kelebihan mereka kalau kita pilih untuk buka PLT ini? Okey. Kita akan dapat lihat iaitu entiti berasingan di mana rakan kongsi ini bebas daripada tindakan undang-undang. Rakan kongsi bebas daripada tindakan undang-undang jika dikenakan terhadap syarikat.
Kemudian kita dapat jimatkan kos kerana kita tidak tertakluk kepada sistem audit. Yang ini kita tak perlu nak panggil orang audit setiap tahun. Kenapa pentingnya audit? Sebab kita nak tengok adakah kita ni ada buat penyelewengan, adakah kita ni berbuat membuat akaun dengan jujur, tak ada rasuah dalam perniagaan kita, okey? Kemudian kita tidak patuh kepada mana-mana undang-undang berkanun, okey? Dan tiada had bilangan maksimum, rakan kongsi atau keperluan modal minimum. Okey, tak ada had berapa pun kita boleh bagi. Okey, perniagaan fleksibel. Okey, maksudnya kat sini rakan kongsi boleh meletakkan apa-apa syarat tambahan. Okey, tapi masih lagi menurut kepada perjanjian perkongsian. Okey, mengikut akta perkongsian 2012 tadi kan, akta perkongsian liability terhad. Okey, di sini rakan kongsi menanggung liability terhad sahaja, di mana aset mereka, aset peribadi mereka akan dilindungi, okey, sekiranya perniagaan tadi mengalami kerugian ataupun muflis, di mana mereka hanya menanggung rugi setakat modal yang dilaburkan sahaja. Inilah kelebihan kalau kita pilih untuk membuka perkongsian liability terhad. Anak-anak kalau nak buka perkongsian, dia ada tiga. Boleh pilih lah di antara perkongsian biasa, perkongsian berhad dan perkongsian liability terhad. Okay, kita boleh compare yang mana lebih bagus, okay, untuk kita buka perniagaan berbentuk perkongsian. Okey, alhamdulillah. Okey, cikgu harap anak-anak murid di luar sana dapat faham, okey, dapat membezakan di antara perkongsian biasa, perkongsian berhad dan perkongsian liability terhad. Cikgu harap anak-anak juga boleh bezakan 5 jenis rakan kongsi, 3 jenis perkongsian yang boleh kita pilih untuk kita buka perniagaan. Faham apa itu maksud perkongsian, okey, kelebihan dan kekurangan perkongsian. Okey, cikgu harap anak-anak murid boleh menjawab peperiksaan SPM, okey. Dan selamat maju jaya sehingga kita berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.